Hello, hello. Welcome back to my YouTube channel. My name is Carl dan hari ni kita nak pergi tengok Evo 8. Tapi ni bukan normal Evo 8, tapi dia Evo 8MR. But before that, don't forget to like, subscribe this channel and share. Kat sini juga, saya nak ambil kesempatan ingin mengucapkan jutaan terima kasih untuk semua subscriber Carl Evo AMG ni. So far, saya dah cecah 20,000 subscriber. Tak sangka, ingat nak buat main-main je. Sekali ramai pula yang berminat. So I'm so happy. Okay, receive so many messages dekat DM Instagram saya, dekat YouTube, you know, macam-macam soalan, cadangan, apa-apa je lah, you know, apa je korang tanya. So far alhamdulillah saya boleh reply one by one lah, right? Thank you, thank you. Alright, okay, back to mission kita hari ni. Kita nak tengok Evo 8MR. Excited ni nak tengok kereta favourite ni. So sebelum I got my Evo 6 dulu pun memang geram gak dengan Evo 8MR ni. Kira special model produced by Mitsubishi untuk model Evo ni. So apa favourite model Evo korang? Evo 3? Evo 6? Evo 8? Ke Evo 9? You know? Ke Evo 10? Share kat komen bawah. Alright, so apa jadi, one of my friend ni berminat dengan Evo. So dia pun tanya kita orang semua ada tak Evo, good Evo yang on sale apa semua. So ada this one 8MR ad appear dekat Facebook hari tu. So kita call owner, kita set dengan owner. So hari ni kita dah set dengan dia, kita akan tengok Evo hari ni. So ke mana kita? Kita ke Raub, jom. Okay, kita dah sampai first pit stop kita kat Tol Bentong. So geng-geng yang ikut hari ni, kita ada Subaru Impreza S203 and Nissan Skyline GTR R34. Jalan so far alhamdulillah okay from Tol Gombak, but not sure dah masuk jalan Bentong nanti issue ada jam sikit. Okay, jom next stop. Alright, kita dah sampai Rahub Pahang. Ni geng kita lagi satu, M3 bunyi perang, siapa yang tengok previous video ya, yeah. Dia pun join mission kita hari ni. So kita dah call owner, kita dah set satu tempat. Now kita tunggu dia sebab dia pun kata dia on the way. Alright, so tunggu next video. Okay guys, inilah dia kereta Evo 8MR dah sampai. So sekarang kita orang tengah tengok kereta, tengah inspect. Memang suka gila combination colour ni, right? Dalam pun nice. So dari sini kita boleh nampak defi kat dashboard. Rasa nak fit badan. Saya dulu kaki gym. Rear view pula kita boleh nampak carbon fiber spoiler MR. So MR ni is all about reducing weight, yeah? And they enhancekan lagi untuk model Evo 8 biasa. So they enhance lagi, adalah macam AYC dia semua ada, even suspension dia pun ada beza. So kat sini nampak owner tukar fender and hood carbon fiber. Side mirror pun sekali carbon fiber. Alright, start engine pun smooth, tak ada bunyi pelik-pelik, bunyi pun senyap, you know. Rasa depan pun owner ada letak carbon fiber front lips. Hai, geram tu dengan rim ni. Dulu kereta ni owner pernah post kat Facebook, tapi time tu dia pakai rim lain, I think rim SSR.
lepas owner tukar balik pakai rim original ni, seriously lagi stand out. Evo 8 MR ni lagi like, kita orang terus macam eh, jom kita pergi tengok kereta ni eh. So depan belakang ada beza lampu dia compare dengan normal 8. So siapa yang pernah tengok video Top Gear, sure ingat video 8 MR belasah Lamborghini Murcielago. Well, let's find out. Can the big... Okay, ni dalam dia sikit. Saya pun tak nak ambil banyak-banyak sangat. Kurang manis pula tengok owner nanti kan. Alright, so that's all for today. Jom, kita balik KL. Tapi original MR. Okay guys, so now we are heading back to KL. Kena rush cepat sikit untuk elak jam teruk kat Karak highway ni. Anyway, tu je video sikit pasal Evo 8 MR yang kita orang tengok tadi. Of course, ni adalah salah satu proses yang paling penting bila kita nak beli kereta. Lagi-lagi kereta, bila nak beli kereta like classic car, you know, 15 years and above. So kita kena tengok, duduk, sit down, test drive, tu important. Alright, so apa pendapat korang? Sharekan apa yang korang rasa kat komen bawah. Alright, patut ke kawan saya proceed dengan beli 8MR tu? Okay guys, semoga jumpa lagi on my next video. Don't forget to subscribe and share the video and hit the like button. Alright, thank you again. Assalamualaikum and bye bye.